Bermula insiden sama, Menteri Dalam Negeri Dato' Sri Saifuddin Nasution Ismail memberitahu suspek kejadian didapati bertindak secara sendirian. Beliau berkata tindakan lelaki itu tiada kaitan dengan kumpulan terancang. Ini berdasarkan kesimpulan awal pihak polis selepas menemu bual 46 individu dalam profil terkait insiden terbabit. Peringkat awalan ini bahawa penyerang ini bertindak bersendirian, ya, kita panggil lone wolf istilahnya, ya. Of course dia driven by certain motivation yang dia faham lah, sebab dia tak bercampur orang, dia tak bercampur orang, ya. Dan kerana itu kita boleh buat kesimpulan awal daripada temu bual kita dengan individu yang kita panggil bahawa establishnya adalah tindakan itu berupa tindakan bersendirian, ya, tindakan yang terpisah daripada satu orang nak kata satu apa nama misi besar ataupun satu kumpulan terancang, itu tak ada, ya. Kerana itu selesai kita apa nama menemu bual individu-individu yang dalam profil kita yang kita yakin boleh membantu siasatan,